B for? Board. C for? Kaku. D for? Haan, kaku. Sandhya Didi. Four? Sandhya Didi. Haan. M for? Manoj. B for? Kimya. Kimya. O for? Achha, R for? Mama. N for? Yes. T for? Tanumumu. B for? Pisa. Manoj. N for? Manoj. N for? N for? B kaun sa padhai hai bhai? B for? Pisa. पिसा का नाम क्या है? विजय. टी फॉर? धनंजय. अच्छा, अब बी फॉर? मधुमेह. से पीपल.